malam ni kita buat kelas ganti hari Isnin yang lepas lah. sebab kan hari Isnin tu 25 hari bulan, hari Christmas. Aa, kita hormatlah kawan-kawan awak yang aa, ada yang menyambut Christmas ke kan. So saya buat cuti lah hari Isnin tu. Tak tukar ke pada hari Rabu hari ni. Okay baik. Aa, untuk malam ni kita akan sambung discuss bahagian A kita akan sambung discuss bahagian A. Hari tu kita buat dah kita dah buat discussion bahagian B kan. Hmm, pasal so, malam ni kita nak buat discussion bahagian A pula. Okay, boleh buka kamera ya. Okay, so hari ni uh, kita buat macam kelas lepas lah. Bila saya tanya, jawab respon. Ha, respon je. Nak tanya, tanya. Tak nak, uh, jangan senyap lah. Okay. Uh, terutama bagi yang tak buka kamera. Uh, kena respon. Uh. Kalau tak rasa diri tu tak boleh nak respon selalu, sila buka kamera lah. Okay, buka kamera, okay? Buka kamera dulu. So, kita sambung yang nombor tiga. Uh, mula daripada nombor tiga lah. Eh. Kan? Sebab hari tu kita dah buat dah nombor satu dengan nombor dua ni. Kita dah buat dah. Ada, dah ada jawapan dah. Nombor satu D, dua D kan. So, kita tengok nombor tiga, empat, lima seterusnya. Okey, nombor tiga. Nombor tiga ni dia nak aa, nilai yang terbesar kan. Okey, hari tu saya dah kata kita cuba try and error masukkan nilai aa, tambah dekat sini. Uh, tambah kan, kalau sini tambah sambah dapat berapa. Kalau B tambah tolak dapat berapa. Kira macam kira macam kita just try and error lah. B tambah tolak kan. C tolak tambah. So just try and error je. Sini tolak, sini tambah dapat berapa. Uh, D pula ke okay, tolak, tolak dapat berapa. Try and error je lah. Hmm. So kalau A tu bila kita try kita dapat nilai 1.156 kan. Tambah-tambah. Lepas tu B bila tambah tolak dapat negatif 4.044. Huh. betul betul dah kan yang saya tulis kat situ kan yang tu B kan kalau C dapat berapa C ha, cuba kira kejap kalau C dapat berapa atau kalau dah kira ke ha, bagi tahu jawapan berapa nilai dapat C tu Apa berapa sih? Hello, berapa sih? Dah kira dah. A tu kan dapat tak apalah awak try kira A dulu betul ke tak dapat yang ni B tu betul ke tak dapat yang ni lepas tu kalau betul okey try C C berapa C Sembilan poin satu lima lima. Okey. Nurin kata sembilan satu lima lima. So yang lain dapat sama eh. 9.155. Kalau D macam mana? D dapat berapa D? Ha, D dapat berapa? Masukkan tolak dengan tolak. Ha, 2.59 tolak negatif 4 tolak 2.6. Dapat D berapa? 3.955 Okey, D dapat 3.955 Okey, yang lain dapat sama ke? Saya tak kira ni ya ha, Kalau nak tahu betul ke tak, kena sama-sama kira So, kalau ramai dapat jawapan yang sama tu, maka betul lah tu Hmm Okey, so dia nak nilai yang terbesar. Nilai yang terbesar maka paling besar yang mana? Ha, so 9 lah paling besar kan. Ni negatif paling kecil dah. So jawapan dia ialah C. Nombor 3 jawapan dia C. Ha, nombor 3 jawapan dia C. Ha simple, senang je kan. Okey, seterusnya nombor 4. Cari nombor terbesar yang merupakan faktor faktor bagi 12 dan 30 faktor bagi 12 dan 30 ha jadi kalau yang ni ingat kita nak kira faktor bagi 12 macam mana faktor bagi 12 ha kena tahulah faktor bagi 12 ah 12 boleh bagi berapa 12 boleh bagi 1 ha 12 bagi 1 dapat 12 kan okey pastu 12 boleh bagi 2 dapat 6 Lepas tu lagi 12 boleh bagi berapa lagi? Boleh bahagi. Ha? Dia boleh bagi berapa lagi? Tiga, empat, enam, dua belas. Okey. Dua belas boleh bagi tiga. Okey. So tiga ni. Dua belas bagi tiga dapat. Empat kan. Okey. Dua uh, belas boleh bagi lagi. Empat. Okey. Uh, so dua belas boleh bagi empat dapat tiga. Dua belas bagi enam dapat dua. Dua belas bagi dua dapat satu lah maka faktor bagi 12 ialah 1 2 3 4 6 12 ah ha, tu faktor bagi 12 lepas tu kita tengok macam mana nak kira faktor bagi 30 pula faktor bagi 30 aduh berapa berapa faktor bagi 20 30 30 boleh bahagi berapa 30 boleh bahagi 1 kan. Dapat 30. 30 boleh bahagi 2. Dapat. Ha, dapat berapa? 3, 15. Oh Adua ada respon eh. Tapi tak dengar. Tak dengar. Ha huh, dah kuat dah sini. Okey okey sorry saya ada yang tak jelas sam sini. Okey lagi 30 boleh bagi 2 dapat 15. Lagi 30 boleh bahagi dengan 3 kan? Dapat berapa? Puluh. Puluh. Okey lagi. Tiga puluh boleh bagi berapa? Uh, empat boleh? Lima boleh? Lima boleh. Lima boleh lima. Tiga puluh bagi lima dapat enam. So tak perlu dah lah. Cukup dah kan 5 dengan enam tu dah dekat dah. So cukup sampai situ. Uh, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, lima, enam, sepuluh, lima belas, tiga puluh. Lepas tu dia nak faktor, bagi 12 dan 13. Maksudnya faktor sepunya lah. Faktor sepunya. Faktor sepunya. Dua-dua tu ada kan. So kalau kita tengok dekat sini. Oh nombor terbesar. Dia kata nombor terbesar. Faktor yang terbesar. Ha, faktor sepunya yang terbesar lah tu maksudnya. FSTB kan. Okay so yang terbesar. Kita tengok yang 12 lah. Kita tengok yang nombor yang kecil 12. 12 dengan 30, 12 kecil kan. So 12 ada tak kat sini 12? Tak ada. So tengok 6. 6 ada tak kat sini? Ada. Okay. So dia ada faktor sepunya yang terbesar ialah 6. Ha, so jawapan dia ialah A lah. Okay. So lagi satu. Itu salah satu cara lah. Salah satu cara. Dan ni kita boleh juga guna cara ni. Kita letak je 12 dengan 30. So kita 12 dengan 30 ni boleh bagi berapa? Sama-sama boleh bagi. Sama-sama boleh bagi. Salah Satu satunya dia boleh bagi 2. 12 boleh bagi 2. 30 pun boleh bagi 2. Ha, so 12 bagi 2 dapat 6. 30 bagi 2 dapat 15. Lepas tu, apa lagi dia boleh bagi? 3 kan? Okay, 6 bagi 3 dapat 2. 15 bagi 3 dapat 5. Okay. Lepas tu, Dua uh, dengan lima boleh bagi lagi tak? Boleh bagi berapa? Tak boleh dah. Bagi satu je boleh. Tak boleh dah lah kan? So bila tak boleh ambil je yang dekat sini. Tapi ni tiga darab dua dapat enam. So jawapan dia ialah enam. Macam tu je lah. Tiga ha, darab dua dapat enam. Ambil je yang ni. Tiga darab dua dapat enam. Okay. Nombor lima. Nombor lima ni. Uh, perfakturan perdana bagi dua nombor A dengan B So yang ni kalau A ni kita tengok Dua darab, dua darab, tiga darab, 5 darab H Maka dia jadi enam puluh H lah Enam puluh H awak darab Yang ni nombor ni dapat enam puluh H B ni dapat tiga puluh K Ten. Okay so dia kata diberi gandaan sepunya Terkecil bagi A dan B Ialah tiga ratus enam puluh Tiga ratus enam puluh A dengan B So kalau yang ni, saya kata kita just try and error je lah. Kita cuba try and error. Kalau H2, K2. Aa, dapat tak gandaan sepunya dia 360? Gandaan sepunya. Okay, katakanlah H 2 2. Kalau H2 kan, 60 darab 2 jadi 120. Lepas tu 30 darab 2, aa, 60. Kan? So 120 dengan 60. Uh, ganda ansa sepunya terkecil. Uh, kena try lah. Okey kalau A lah kan untuk A. Saya letak dekat sini A untuk A. A H2 K2 so enam puluh darab dua dapat seratus dua puluh. Ambil kat sini lah. Tiga puluh K tiga puluh darab dua juga dapat enam puluh. So, gandaan sepunya bagi 60 dengan 120. Okey, awak ambil sifir yang terbesar lah. Awak ambil nombor yang terbesar. Gandaan kita ambil nombor yang terbesar. 120, sifir 120. Sifir 120. Uh, jadinya sifir 120 ni, uh, 120, 240, kedaraan okay, 3 dapat 360 kan. So, kalau 60, 60 ni dia boleh je, Next tu dia dapat 60 tambah 60 120 kan. Jadi maksudnya nombor yang gandaan sepunya terkecil ialah 120. Ah ha, bukannya 360. Ah ha, so yang ni kalau A ni gandaan sepunya terkecil ialah 120. Okay try B pula. B H2K3. So try and error B H2K3 ni 60 darab 2, 120. Uh, H2, K3, 30 darab 3 lah. 90 kan? Okay, so try and error. Uh, ambil yang 120 tadi. C phase 120, 240, 360 kan? Lepas tu 90 ni, 90. 90 darab 2, 180. 90 darab 3, 270. 90 darab 4, 360. So nampak tak yang samanya ialah 360 yang terkecil. Ha. Okay, so jawapan dia ialah B. Macam tu je. Nombor lima jawapan dia. Okay. Okay, nombor enam. Nombor enam, antara yang berikut, yang manakah merupakan kuasa dua sempurna? Yang manakah merupakan kuasa dua sempurna? Ingat tak apa dia kuasa dua sempurna ni? Tak ingat dah? Kuasa dua sempurna? Kuasa dua sempurna ni... Okay, kuasa dua sempurna eh. Uh, kuasa dua sempurna ni ialah hasil uh, nombor dia tu hasil darab bagi nombor yang sama. Uh, okay, so saya buat sini satu darab satu satu kan. lepas tu dua darab dua, dua darab dua dapat empat kan. Okay, so tiga darab tiga dapat sembilan. Uh, empat darab empat dapat enam belas. Lima darab lima dapat dua puluh lima. Macam tu 6 darab 6, 7 darab 7 kan. So 2, 2 darab 2 ni, 3 darab 3 ni, 4 darab 4, 5 darab 5 ni bermaksud uh, 2 kuasa 2 kan. Ni 3 darab 3 tu 3 kuasa 2. 4 darab 4 tu maksudnya 4 kuasa 2. 5 darab 5 tu maksudnya 5 kuasa 2, 6 kuasa 2, 7 kuasa 2. So jawapan yang Jawapan 4, 9, 16, 25 ni lah yang kuasa dua sempurna. Aa, yang kuasa dua sempurna tu ialah jawapan yang ni. 4, 9, 16, 25, 36, 49, 9, 8, 2, 64. Aa, dan seterusnya tu lah. Yang ni adalah kuasa dua sempurna. Ha, macam tu. So antara A, B, C, D. Yang manakah kuasa dua sempurna? Dia tanya. Hmm. Yang manakah merupakan kuasa dua sempurna. Jadi kita nak tahu kita nak tahu uh, dua kuasa dua boleh tak? Boleh tak dia ada apa tu? Boleh tak dia tu adalah hasil hasil darat kuasa dua tu lah kan? Hasil darat yang sama, nombor sama. Jadi kita kena kena kalau kuasa dua lawan dia ialah punca kuasa. Lawan dia ialah punca kuasa. So awak kena punca kuasa kan macam contoh empat. Punca kuasa empat so dapat dua. Punca kuasa empat dapat dua. Ha, bermaksud empat tu ialah kuasa dua sempurna. Faham? Kuasa dua sempurna. Kalau kita cek dia. Punca kuasa empat dapat dua. Dapat nombor bulat. Maka empat tu adalah kuasa dua sempurna. Ha, lepas tu kalau sembilan. Punca kuasa sembilan Ha, dapat tiga. Dapat nombor bulat. Maka dia adalah nombor kuasa dua sempurna. Sembilan tu kuasa dua sempurna. Ha. Punca kuasa enam belas dapat empat. So enam belas tu adalah kuasa dua sempurna. Okay. So A, B, C, D. Yang mana kuasa dua sempurna. So kena try and error lah. A boleh ke tak punca kuasa negatif empat. Ha, dapat ke nilai. B punca kuasa satu empat per belas. Dapat jawapan ke tak? Nah, kena try. So, antara A, B, C, D. Yang mana jawapan dia? Yang mana boleh dibahagi? Yang mana boleh jadi punca kuasa? Okey, D lah. Ha, D. Punca kuasa seratus punca kuasa 100 kita dapat nilai 10. Ha, punca kuasa 100 dapat nilai 10. Maka D100 tu ialah kuasa 2 sempurna. Okey. Boleh saya teruskan? Nombor tujuh Cari nilai A Cari nilai A Yang ni uh, punca kuasa tiga ni kan Nampak je kan Tiga ni kan So kalau punca kuasa tiga bermaksud um, Dia akan ada Dia pecah kepada, kepada tiga lah Punca kuasa tiga satu per A Darat punca kuasa tiga satu per A Ha, jadi bila bila dia pecahkan macam ni, dia akan jadi punca kuasa tiga. Satu darab A, darab satu darab A, darab satu darab A. E. Dia jadi macam ni. Daripada sini dia akan dapat macam ni. So dia nak tahu apakah A tu. Ha, so kalau kita nak tahu A, macam mana yang bawah ni. Kalau kita hilangkan punca kuasa tiga sini dengan yang sini. So jadi negatif 1 per 125 ni sama dengan 1 darab A darab 1 darab A darab 1 darab A, darab 1 darab A lah kan. Ha, dia akan dapat macam ni. Ha, so untuk yang ni ni, untuk sebelah kanan ni, dia adalah 1 per A kuasa 3. 1 darab 1 darab 1 tu dapat 1. Lepas tu A darab A darab A tu adalah A kuasa 3. So macam mana negatif 1 per 125 ni? A kuasa 3 tu dapat berapa? A kuasa 3 mesti dapat negatif 1, 2, 5. Negatif 1, 2, 5 ni sama dengan A kuasa 3 lah. Satu tu awak abaikan sebab dia dah sama. Okay, so yang bawah ni negatif 1, 2, 5 sama dengan A kuasa 3. Macam mana kita nak tahu nilai A tu? Apa kita buat? apa kita buat kalau kita nak tahu nilai a sama macam kuasa 2 ni ah ha. kalau kita nak tahu a kalau kita nak tahu 2 dekat sini 2 kuasa 2 macam ibarat a kuasa 3 kan 2 kuasa 2 dapat 4 macam mana nak tahu 2 kita pun buat punca kuasa 4 dapat 2 kalau yang ni -1 2m adalah a kuasa 3 macam mana kita nak tahu a A ialah punca kuasa 3 negatif 1, 2, 5 lah. Ha. A sama dengan punca kuasa 3 negatif 1, 2, 5. Okay. Lepas tu dapat jawapan apa? Jawapan dia. Okey, C negatif 5 lah. Ha, punca kuasa 3 negatif satu dua lima. Dapat jawapan? Ke dapat max error? Dapat eh, saya teruskan ya. Okey, untuk nombor 8 ni, A, B, C, D pilihan jawapan tu dia tak berapa jelas kan? Tapi saya dah bagi tahu dalam grup kan yang ni. Uh, antara berikut yang manakah adalah benar. So A soalan dia ni 60 tolak 7 kuasa 2 sama dengan 11. 60 tolak 7 kuasa 2 sama dengan 11. Untuk B 32 sama dengan. Sama dengan Empat darab punca kuasa tiga. Tak silap saya kan? Lapan. Lepas tu C punca kuasa empat darab punca kuasa empat. Sama dengan dua darab punca kuasa lapan. Okey. Yang D punca kuasa satu per enam belas. Satu per enam um, belas. Tambahlah kot suka bahagi tambah buat tambah 2 sama dengan 0.0125 Betul tambah saya tak nak kena check dulu Bahagi okey sorry bahagi Okey, jadi soalannya yang mana berikut adalah benar. Maka awak kena try and error lah. Try and error mana satu A, B, C, D tu jawapan dia. Ha, so try je. Nombor 8, try A. 60 tolak 7 kuasa 2. A, 60 tolak 7 kuasa 2. So 60 7 kuasa 2 ni dapat berapa? 49 kan? Ha, try je lah dapat 11. So, ala, senang je lah. Terus dah dapat jawapan dah. 8 ialah A e, jawapan dia. Ha, 8A je lah. Dah dapat jawapan. Tak perlulah nak kira dah B, C, D kan. Hmm. Kalau B, kalau nak kira jugalah yang B. Macam mana kalau nak kira B? So awak ambil lah yang sebelah kanan. Tak apa. 4 darab punca kuasa 3, 8. Ha, buat yang ni. 4 darab punca kuasa 3, 8 ni dapat 2. So, 4 darab 2, 8. So, dia tak sama dengan 32 kan. So, salah. Ha, yang B tu salah. Hmm. Lepas tu C dengan D tu awak nak buat, buatlah. Ha, tapi jawapan dia ialah A. Okay, boleh. Nombor 9 15.6 liter air. Nampak takkan 15.6 liter air mengalir keluar dari paip dalam masa 2 minit. Nyatakan kadar. Okey, soalan bawah tajuk kadar dalam mililiter per saat. Dalam mililiter per saat. Uh, so sekarang ni unit dia yang dia nak yang akhir tu mililiter per saat mililiter ml ml sedangkan yang asal dia bagi ni ialah 15.6 liter kan yang ni 15.6 liter lepas tu dia bagi 2 minit ha so kalau nak tahu kadar selalunya masa dekat bawah ha apa kadar air ni kadar air mengalir keluar dari paip So selalunya masa dekat bawah jadi liter tu kena berada dekat atas. Ha, jadi 15.6 liter bahagi dengan 2 minit. So kadar ni kita tukar kepada mililiter per saat. Tukar kepada mililiter per saat. Okay so macam mana liter nak tukar ke mililiter? Satu liter sama dengan berapa mL? Satu ribu mL. Dan satu liter satu ribu mL, maka lima belas point enam liter, okey? Berapa mL? Okey. Kalau awak dapat, awak tulis je macam ni. Dalam kadar kan, awak tulis dulu macam ni. Stek, uh, ni cara saya lah. Okey, awak tulis macam ni. So satu liter sama dengan seribu mL. 15.6 liter sama dengan berapa ml. Jadi bila sini satu yang kita nak tahu dekat sini kan ml nak sama kan. So uh, dia ni dia macam silang lah kan. So bila dia bertemu dua ni dia kena darab. Uh, so dia jadi 15.6 bahagi dengan 1 ribu. Eh, sorry bahagi tak darab. 15.6 darab dengan 1000. Ni kena darab lah. 15.6 darab 1000. ML. Ha. Kena darab. Daripada liter nak tukar ke ML darab. Kalau awak jumpa lah macam contoh eh. Saya buat co uh, soalan lain. Contoh. Contohnya saya letak dekat sini. Satu liter sama dengan 1000 ml kan. Sekejap. Contoh soalan, so, contoh soalan lain. Dia kata 2 liter bersamaan RM5. Uh, ah ha, ni contoh, 2 liter bersamaan rm ringgit Lepas tu dia nak 3 liter, apa kita buat? Berapa RM kan? Yang ditanya berapa RM dekat sini. So awak kalau bersilang ni maksudnya darab. Kalau yang atas ni maksudnya bahagi. Ha, jadi dia akan buat 3 3 darab dengan 5 bahagi 2. Ha, ataupun 3 bahagi 2 dulu darab 5. Yang tu tak kisah yang mana. Ha, yang pasti awak kena ingat Susun tu mesti sama liter lah. Liter sama liter unit yang sama. RM sama RM. Lepas tu kalau dia silang macam ni. Kita kena darab. Kalau yang terbalik macam ni bahagi. Ah, okay. So kalau macam ni kan, dia ni kalau yang ni dia kena bahagi satu. Bahagi satu so tak ada apalah. Bahagi satu dapat 15.6 juga kan. Terus je dah 15.6 darat seribu. Lepas tu dua minit berapa saat. Okay, dua minit berapa saat. Okay, dua minit berapa saat. So, dua minit, satu minit, enam puluh saat kan. Eh, ha, betul. Nah, satu minit 60 saat. Minit uh, ke saat 60 saat. So, dua minit. Uh, so, sama juga macam yang ni. Dia ni silangkan darab. Dua darab enam, maka dua darab enam puluh lah. Sini, dua darab enam puluh saat. Okay, so kita kira lah dapat berapa. 15.6 darab seribu. Uh, tulis terus je. Dalam kalkulator tu, tulis je terus. Yang atas ni buat kurungan 15.6 darat 1000 tutup kurungan. Bahagi dengan buka kurungan 2 darat 60 tutup kurungan. Okay, ha, tulis macam ni dalam kalkulator tulis macam ni. Nah, yang mana jawapan dia? B. B. Bola. B. Jawapan dia ialah B lah. Seratus tiga puluh. B. Okey. So boleh saya teruskan nombor sepuluh ya? Boleh. Okey. Nombor sepuluh. diberi negatif X kuasa dua Y. Antara berikut yang manakah ialah Perkali bagi pemboleh ubah negatif X kuasa 2Y. Perkali. So kalau perkali ni awak ingat dia sebenarnya adalah fakturkan. Ha, ah, fakturkan. So kalau negatif X kuasa 2Y, faktur X kuasa 2Y dia macam faktor tu bahagi kan? Faktor tu bahagi kan? So negatif X kuasa 2Y bahagi X kuasa 2Y. Dapat apa? Hmm. Dapat apa? Bahagi. Bila bahagi ni? So kita potong kan. Y bahagi Y. Satu. X kuasa dua. X kuasa dua bahagi X kuasa dua pun satu. So tinggalnya negatif kan. Tinggalnya negatif. Negatif satu lah A. E. Sepuluh i Ha, yang tak ada dekat sini negatif je tak yang tak ada. So perkali dia negatif satu lah. Bukannya negatif X. Ah, ha, nombor sebelas apa jawapan dia? Nombor sebelas ni ya, yang, yang ni yang algebra lah ni, penting lah ni. Nombor 11 aduan jawab apa? A B C D Hafizi jawab apa? Fizi tak pernah salah pun. Arisa? Tak buat. Tak buat. Okey. Nombor sebelas. Siapa lagi? Ah, Bukhari? Nombor sebelas? uh, C. Okay, okay. C juga. Okay. So, nombor 11, Jawapan dia ialah bukan C. Ha, yang pasti bukan C. Okay, nombor 11, Kita ada 10 AB tolak 6 PQ tambah 5. Lepas tu tolak dengan negatif 3 AB tambah 4 Q tolak 7 kan. Uh, jadi kalau macam ni, yang kurungan ni kan kalau kalau dalam kurungan tu kita tengok pada nombor dekat luar. Nombor dekat luar apa lepas tu kita darab yang dekat dalam kan. Nombor yang dekat luar tu kita darab yang dekat dalam. Darab satu-satu kan. So kalau yang ni nombor dekat luar tak ada kan. Sebelum kurungan ni kan tak ada. Maksudnya kalau tak ada tu maksudnya dia satu lah tu nilai dia satu. So satu darab sepuluh AB. 1 darab 10 AB maka dia jadi 10 AB lah. 1 darab 10 AB dapat 10 AB. Lepas tu 1 darab dengan negatif 6 PQ tolak 6 PQ. Ha. Tolak 6 PQ. Lepas tu 1 lagi ni darab lagi dengan tambah 5 jadi 5. Tambah 5. Ha. Lepas tu yang ni pula. Yang sebelah sini ni dia dia dah keluar kurungan kan dia dah keluar dah kurungan tutup kurungan tolak lepas tu ada lagi kurungan balik so dekat sini tolak ni sebelum kurungan tu dia ada nombor tak tak ada kan okey maksudnya dia ada negatif saja okey kalau negatif tu bermaksud negatif satu sebenarnya negatif tu maksudnya negatif satu kalau ada dua maka kita buat kalau contoh ada negatif dua kan so awak bawa awak daraplah negatif dua darab negatif tiga tapi kalau tak ada nombor, maksudnya negatif satu. Negatif satu ni darab dengan negatif tiga ab. Negatif satu, okey, darab dengan negatif tiga ab dulu. Hmm, darab yang tu dapat positif tiga ab. Negatif satu darab negatif tiga ab dapat positif tiga ab. Lepas tu negatif negatif 1 ni darab dengan 4PQ. Negatif 1 darab dengan 4PQ. Dapat negatif 4PQ. Hmm. Lepas tu ambil lagi satu. Negatif 1 ni darab dengan tolak 7. Ha, so dapat 7. Positif 7. Hmm. Negatif. Ambil sekali negatif satu tak? Ambil sekali negatif tu. Ha, negatif negatif tak, Darat tu tujuh, dapat tujuh. Lepas tu, kita tengok mana yang sebutan serupa. Awak ingat, kalau dalam kita nak menambah atau menolak, kita perlu tengok sebutan serupa. Yang mana sebutan serupa, kita tambah atau tolak. Okay, so sebutan serupa tu, uh, bila mana dia ni ada huruf yang sama huruf yang sama. Bilangan pun kena sama. Kuasa yang sama. Ha, kalau kita tengok dekat sini lah kan. 10AB ada tak yang sama dengan dia? Ada yang ada AB juga. Hmm. So 3AB lah kan. Maksudnya 10AB ni sebutan serupa dengan 3AB. So kita ambil lah. 10AB tambah 3AB. Mana? 10AB tambah 3AB dapat 13AB. Ha, tambah. Ha, so ke awak kena hati-hati dekat sinilah bila kita tolak. Darat dengan tolak yang ni so dia jadi tambah. Ha, bukannya 7 lah silap tadi kan siapa jawab 7 AB ha, dia jadi tolak sepatutnya tambah. 13 AB. Lepas tu negatif 6 PQ. Yang sama dengan dia kita tengok yang ada PQ juga. Iaitu negatif 4 PQ. So negatif 6PQ tolak 4PQ kita dapat negatif 6 tolak 4. So dapat negatif 10PQ tambah 12. So jawapannya ialah A. Nombor 11 A. Okay. Hmm, tajuk ni kena sangat-sangat mahir lah. Awak kalau nak exam akhir tahun ni, awak praktis yang ni pun saja pun tak apa. Bagi banyak latihan untuk yang algebra ni. Habis habis sekolah nanti yang habis yang form 1 ni, buat latihan matematik algebra. Sebab kata dua nak guna lagi, kata tiga nak guna lagi. Selamanya kita guna. Ha, selamanya kita guna. Lagi selagi tak habis belajar, nak cakapnya kalau dah habis belajar pun kita akan guna. Hmm. Betul. Nombor 12, antara yang berikut persamaan yang manakah merupakan persamaan linear dalam satu pemboleh ubah? Okey. Persamaan linear dalam satu pemboleh ubah. Uh, oh, kejap. jawapan dia tak berapa jelas kan? Pilihan jawapan tak berapa jelas. Untuk nombor 12 A 2 tambah 3 K sama dengan 8. 2 tambah 3 K sama dengan 8. Yang B B ni X tolak 4 sama dengan Y. Yang C 1 per M tambah M sama dengan 4. Dan yang D, Y kuasa 2 tambah 3Y sama dengan 2. So yang ni ditanya persamaan linear dalam satu pemboleh ubah. Ha, yang mana jawapan dia? A, B, C, D. Kena ingat satu-satulah. persamaan, okey dia kata persamaan. So kalau persamaan mesti ada sama dengan. beza satu lagi dia ada ungkapan, ungkapan linear. Ungkapan linear tu tak ada sama dengan. Okey, ungkapan tak ada sama dengan, persamaan ada sama dengan. okey, a b c d semua ada sama dengan, maka dia adalah persamaan. Okey, linear pula Linear ni mesti kuasa satu. Mesti kuasa satu. Tak boleh jadi kuasa dua. Tak boleh kuasa negatif satu. Tak boleh. Ah, uh, mesti kuasa satu saja. X ke Y ke mesti kuasa satu. Okay. Ha, uh, so um, mana yang tak ada kuasa satu ni? Ha, uh, ni D. Y kuasa dua ni. Salah ni. Y kuasa dua tak boleh bukan bukan linear. Bukan linear. Yang C ni pun bukan. Sebab dia 1 per M. 1 per M lain dah. Okay, 1 per M ni adalah M kuasa negatif 1. Untuk yang ni, okay, dia sebenarnya M kuasa negatif 1. So, bukanlah. Yang C dengan D bukan. Tinggal A dengan B je. Okay, sekarang ni dia kata persamaan linear dalam satu pemboleh ubah. Okey satu pun boleh ubah maksudnya kena ada satu huruf je Tak boleh ada X dan Y tak boleh Kalau X X je kalau Y Y je ha. Tak boleh ada M N tak boleh Kalau nak M maka M je kalau nak N N je Satu huruf je ha. Kalau ditulis banyak kali M tu tak apa macam yang ni kan D ni Y kuasa 2 tambah 3 Y ha. Ni satu pun boleh ubah juga ni Ha, ini satu pemboleh ubah cuma dia bukan linear. Walaupun dia tulis dua kali, dia adalah satu pemboleh ubah. Tapi bukan linear lah. Okay, so yang linearnya adalah A. Jawapannya A lah A. Okay, boleh ada soalan kat sini? Nombor tiga belas. Okay. Nombor tiga belas. Diberi bahawa X sama dengan negatif dua. Ialah penyelesaian bagi persamaan lima P tolak tiga per dua X. Sama dengan negatif dua. Lima P tolak tiga per dua X sama dengan negatif dua. Dengan keadaan P ialah pemalam. Okey. Yang belakang ni awak biar je lah. Tak apa. Tak ada apa pun. Dia just kata P tu ialah pemalam. Maksudnya P tu ialah satu nombor lah. Dia suruh kira lah. Kan. Cara nilai like P. Uh, P tu ialah pemalam. Uh, nombor. Nombor. Okey. Uh, nombor yang tidak berubah. Okey. Cara nilai like P. Um, diberi bahawa X sama dengan negatif 2 ialah penyelesaian. So dia dah bagi dah jawapan ni. X sama dengan negatif 2. Dia dah bagi dah. Kan? Ha, dia dah bagi dah X sama dengan negatif 2. So buat apa nak susah-susah. 5P -susah, tolak negatif 3 per 2. X sama dengan negatif 2 tu. X kita dah tahu. So awak tukar je lah nilai yang kita tahu tu. X ni dia darab dengan 3 per 2 kan. So kita ubah dia jadi darab dengan negatif 2. Ha, daripada X tu, kita tukar kepada negatif 2. Ha, ni dia darab kan. 3 per 2 ni darab dengan X. So, 3 per 2 darab, saya letak kurungan lah, darab dengan negatif 2. Ha, jadi, kita kira 5P negatif 3 per 2 darab dengan negatif 2 ni. So, kalau macam ni awak boleh teruslah darab je yang atas bagi yang bawah. Ha, ambil je. 3 darab dengan negatif 2 bahagi 2. Ha, 3 darab dengan negatif 2 bahagi 2. Ha, terus je direct je. Ataupun boleh juga awak buat. Uh, yang atas dengan bawah tu. Kalau ada sama. Atau boleh bahagi. Atau boleh fakturkan. Kita potong. Kita guna kaedah potong. Maksud kaedah potong tu kiranya dua dengan negatif dua ni dia boleh bahagi kan. Dia boleh bahagi dengan nombor sama. Iaitu boleh bahagi dengan dua. Dua boleh bagi dua. Negatif dua pun boleh bahagi dengan dua. So kita potong lah. Kita guna kaedah potong. Dengan syarat dia ni dekat atas bawah lah. Sini atas, sini bawah. Ah, ha, okay. So kita guna kaedah potong. Negatif dua bahagi dua dapat negatif satu. Dua bahagi dua dapat satu kan. So sekarang ni tinggal 3 darab dengan negatif 1. 3 darab dengan negatif 1 maka dapat nilai uh, negatif 3 kan. So negatif ni awak jangan lupa pula. Tolak dekat depan ni. Ha, maksudnya awak ambil sekali. Negatif 3 ni darab dengan negatif 1. So dapat positif 3. Positif 3. Sama dengan negatif 2. So 5P sama dengan negatif 2 ni, 3 yang kiri ni awak pindah ke kanan. Jadi tolak. So 5P sama dengan negatif 2 tolak 3, negatif 5. P sama dengan negatif 5 bahagi 5. So P dapat negatif 1. Okey, jawapannya ialah A, 13A. Okey? 13 jawapan dia A Boleh ada soalan? Tak ada. Okay, kita ada banyak lagi soalan kan. Dia ada berapa semua? 20. Oh, Okey. Ah, um, sekarang sembilan setengah. Okey bolehlah. Bincang jelas satu satu. Nombor empat belas. Nurul membeli X sebatang pensel dari sebuah kedai. Nurul membeli X sebatang pensel dari sebuah kedai. Harga sebatang pensel ialah 50 sen. Kan? Ah, x tu maksudnya bilangan pensel lah, bilangan batang pensel. Aa, tak tahu berapa, tak tahu berapa bilangan pensel yang dia yang Nurul ni beli. Harga dia pula, harga sebatang pensel tu ialah 50 sen. Harga sebatang pensel tu ialah 50 sen. Jika dia hanya mempunyai RM10 dalam poketnya, jika dia hanya mempunyai RM10 dalam poketnya. Ada duit RM10 je. Ketak samaan. Sorry. Okay, ketak samaan. Berikut yang manakah mewakili keadaan tersebut. Okay, so bayangkan dia ada. Bayangkan dia nak beli. Uh, pencil tu kan tak tahu berapa. So satu pencil je lah 5%. Maka kalau harga harga yang pensel yang dia beli semua macam mana? Satu pensel 50 sen kan? So katakanlah dia beli tiga. Awak buat apa? Satu pensel 50 sen. Kalau tiga, 50 sen darat tiga kan? So samalah juga yang ni. Darat 50 sen darat dengan X. 50 sen darat dengan X. So dia jadi 50 X kan? 50 X. 50 darat dengan X. So 50 X. Lepas tu dia kata aa, duit yang dia ada ni ialah RM10 saja dalam poket. Ha, dalam poket ada RM10 je. Jadi kalau dia nak bayar tu harga, mestilah mestilah dia kena bayar tu harga tu mesti lebih kurang daripada duit yang dia ada. Mesti kurang daripada duit yang dia ada. Iaitu RM10 tadi. Uh, ha, kurang daripada atau cukup-cukup lah RM10. Kalau lebih-lebih 10 sen tu tak boleh nak beli dah kan. 10 ringgit 10 sen. Tak boleh nak beli dah. Ha, sama ada kurang daripada 10 ringgit atau cukup 10 ringgit. Baru dah, barulah dia boleh beli pensel tu. Ha, faham kan? Jadi 50 x kurang daripada atau sama dengan 10. So jawapan dia ialah A. kurang daripada atau sama dengan 10. Okey, nombor 14A. Nombor 15. Dalam rajah di bawah, sudut yang manakah merupakan sudut sepadan bagi BAG? BAG, sudut BAG. Kalau macam ni lah kan, kalau awak nampak bentuk macam ni sudut dia ialah dekat A. Uh, sudut dia mesti yang dekat tengah ni. Ambil yang, ambil yang huruf paling tengah. Iaitu A. B, A, G maka A. B, A, G. Tengok gambar rajah ni. Sini B, sini A, sini G. B, A, G. Maka B, A, G tu okay, sudut dia akan berada dekat A. Sini. Hmm. So dia tanya mana yang sama dengan sini. mana ha, BAF kah? BAF mana? B A F. BAF ha, tu maksudnya dekat sini. Yang dekat sini BAF ni. Ha. So tak boleh tak sama padan tu. Dah macam lebih besar dah tu kan. Tak logik lah kalau dia kata sepadan. So A salah dah. Okay. B. Yang B, G, A, F. G, A, F. Mana G? G, A, F. So, G, A, F. Okay, dia kata sudut dekat sini lah ni. Ha, betul ke salah? Awak rasa? So, kalau kita tengok dekat sini, ni adalah garis selari kan? Kalau ada nak panah ni, maksudnya dia selari. Kalau ada anak panah maksudnya selari. So kalau selari okey awak kena ingat yang sudut yang mana sama tu. So bila selari kalau kita ada garis selari tak kisahlah dia ke mana kan ke sini ke. So hasil tambah dua ni katakanlah sini A, sini B maka A tambah B sudut dalam yang garis selari tu. A tambah B tu ialah 180. Tambah 2 tu, A tambah B tu 180. So, kalaulah sini ni A, sudut yang sepadan dengan dia, yang sama dengan dia tu, ialah dekat sini. Ha, dekat sini A. Dan sini boleh jadi B. Dia akan sama arah lah dengan dia. Kalau sini B, sini B. Okey, lepas tu dia ada lagi satu. Kalau ada anak panah panjang, sini. So dia akan berlawanan dengan dia. B. Berlawanan dengan dia B. Nah, sini akan jadi A. Bertentangan dengan dia. Berlawanan dengan dia. jadi A. Sini A. Okay, faham? So GAF balik eh. GAF. GAF. Kalau kita tengok dekat sini. Dia macam tak logik lagi lah tak lagi dia macam tak ada maklumat yang penuh mengatakan lim, uh, GAF ni adalah sepadan dengan BAG tak berapa tepat lagi Okay, so kita tengok C pula. EDG. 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 Ah, EDG tu dekat sini kan. EDG tu dekat sini. Yang dekat sini. EDG. Jadi kalau kita tengok dekat sini saya kata kalau dia ni garis selari pasal kalau di sebelah kanan yang ni maka sebelah kanan yang ni juga sepadan so dia adalah silah jawapan dia. Hmm silah jawapan dia tu je. Boleh eh? teruskan nombor 16. Raja di bawah menunjukkan sebuah segitiga ABD. Titik C terletak di atas garis BD. Titik C terletak pada garis BD. Dengan keadaan AB. AB sama dengan AC. Ah, Okey. AB sama dengan AC. Lepas tu dia letak lagi pula simbol ni kan. Maksudnya sama panjang. AB dengan AC ni sama panjang. Okey bila sama panjang dia adalah segitiga sama kaki. Segitiga sama kaki. So bila segitiga sama kaki sudut dekat dalam dia. Yang dekat kaki dia tu sama sama. Ha, kalau sini 30 maka sini 30 juga. Kalau 30 lah. Kalau situ 40, situ pun 40 juga. Hmm, okay. So nak tahu. Uh, situ tak tahu lagi lah kan berapa kan. Okay, kita cuba tengok dekat sini pula. Soalan dia apa? Nombor 16 ni soalan dia dekat sini. Cari BAC. Okay BAC. BAC dekat sini ni BAC. Ha, yang biru ni BAC. Nak tahu sudut dekat situ. Okey. So kalau nak tahu sudut dekat sini kena tahu yang ni dulu. Kan? Okey nak tahu yang ni tu kena tahu yang ni dulu. Ha. Tapi kalau dalam exam nanti lah kan awak tak nampak nak nak tahu mana satu yang kita kena kira lah kan. Just follow just step. Follow just step yang dia bagi. Maksudnya kalau dia bagi dekat sini 18 dengan 30 lah kan. So dengan maklumat yang diberi kita boleh cari sudut yang mana. Ha, 18 dengan 30. Ha, ingat dalam segitiga wajib ada 180. Dalam segitiga ni kan 30, 18. Ha, sini mesti 180 tolak 30 tolak 18. Sebab Tambah tiga ni dapat 180. So nak tahu yang kita tak tahu ni, kita just tolak je lah. Okay, so bila tolak dapat berapa? 132. Okey, 132 tu dapat dekat sini lah. 132 kan. Jadi kalau kita ada satu garis lurus dekat sini, sini 32, maka sini ni 180 tolak pula dengan 132. Ha, 130 tolak dengan 132, so dapat nilai 180 tolak 132, 48 kan 48 maka kalau sini 48 sini pun jadi 48 ha so kalau kita nak tahu yang ni ha just tolak je lah 180 tolak 48 dan tolak 48 lagi okey so yang mana jawapan dia 84B. Kan? B. Untuk nombor 17, raja di bawah menunjukkan sebuah segi empat selari A, B, C, D. Titik M terletak di atas garis AB. M Okey, uh, CN CN berserenjang dengan AMBN. Serenjang tu bermaksud 90 darjah lah ni. 90 darjah sini. Sudut dekat N tu ialah 90 darjah. Lepas tu dia kata AD sama dengan 8 CM. A ke D. Okey, C ke D 10. Okey, CN 6.4. CN 6.4, okey. Jika perimeter kawasan berlorek sini, 25 cm perimeter. Perimeter tu bermaksud MB tambah sini, tambah sini. ah ha, perimeter dia. Panjang MB tambah BC tambah CM. Sama dengan 25. Lepas tu dia kata MB ni sama dengan BN. MB, okay, so panjang dia ni, sini, dia akan sama dengan sini. MB sama dengan BN kan. BN kita tak tahu juga akan berapa kan. Okey tak apa. Hitung perimeter dalam CM rantau yang tidak berlorek. So dia nak tahu kawasan sini kan. Dia tahu, sini sini bukan kan. Dia nak tahu sini. Ha, rantau yang tidak berlorek. Okey. perimeter. Okay, so kalau perimeter, uh, sini 8 cm, sini pun mesti 8 cm lah. Eh, sini 8 cm juga. Uh, kita kalau kita dapat maklumat, kita tulis je terus. Sini 8 cm juga. Lepas tu kalau sini 10, titik M ni titik M dia tak ada kata pula titik tengah kan. Okey kita tak boleh kata lagi dia titik tengah. Tak semestinya. Tak boleh kita nak buat lima-lima tak boleh. Sebab dia tak dia tak kata M tu titik tengah. Dia tak kata M titik tengah. So tak boleh buat lima-lima. Hmm, lagi maklumat. Okey so untuk yang ni. Segitiga ni. Ni segitiga bersudut tegak. Okey, bila jumpa sudut segitiga bersudut tegak, sini 8, sini 6.4. Okey, tajuk last sekali. Okey, saya tak ajar hari tu tajuk last sekali iaitu tajuk teorem Pythagoras. Kan Pythagoras teorem ke teorem Pythagoras? Nah, ada bahasa Melayu dia terbalik. Bahasa Melayu dengan English tu dia terbalik perkataan tu je. Sama ada teorem Pythagoras atau Pythagoras teorem kan. Okey, Pythagoras teorem ni Uh, di mana kita ada segi tiga bersudut tegak. Sini A, B. Sudut paling panjang saya letak sebagai C lah. Sisi yang paling panjang. Sisi yang paling panjang tu, garis yang paling panjang tu saya letak sebagai C. So kalau kita nak tahu C ni, panjang C ni. C kuasa dua sama dengan panjang A kuasa dua kan dia. Darab dengan, eh sorry, tambah. A kuasa dua tambah B kuasa dua. Ha, kalau kita nak tahu panjang C, kita ambil panjang A kuasa 2 tambah dengan panjang B kuasa 2. Ha, nak, kalau nak tahu panjang C lah. Okay, kalau soalan sini, panjang C ni dia dah bagi tahu yang paling panjang ni. Lepas tu B pun kita dah tahu 6.4. Yang A yang kita tak tahu. Okey. So tak apa, awak just masukkan je. Ganti je nilai. C ialah 8. 8 kuasa 2. A kita tak tahu. So tulis je A kuasa 2. B, B kita tak, B ok tahu 6.4 kuasa 2 kan. So lepas tu awak pindah je lah. Macam mana kita nak cari nilai A. Kita pun pindah. Ha, ambil A kuasa 2, kekalkan A kuasa 2 sebelah kanan. 6.4 kuasa 2 ni awak boleh pindah ke kiri. 8 kuasa 2 tolak 6.4 kuasa 2. So A kuasa 2 ni. Yang ni dapat berapa yang ni? Lapan kuasa dua tolak enam poin empat kuasa dua. Berapa hmm. besar sangat dapat tu Nurin? Empat puluh poin sembilan enam. Lapan kuasa dua kita dapat enam puluh empat kan? Lapan kuasa dua enam puluh empat. Enam poin empat kuasa dua. 40.96. So bila tolak 64, tolak yang tu. 23.04. 23.04 sama dengan A kuasa 2. So kalau kita nak tahu A, kita punca kuasa dia lah. 23.04. So dapat nilai A. Punca kuasa 23.04. 4.8. A kita dapat 4.8. Maksudnya yang ni ni 4.8 kan. Ni pun 4.8 sebab dia sama. Soalan nak apa? Perimeter. Okey, perimeter yang rantai yang tidak berlorek. Maksudnya dia nak tahu yang kawasan sini. Ha ni, daripada A D D C C ke M, lepas tu M ke A. Ha kita nak tahu perimeter iaitu panjang ukur lilit lah, ukur lilit, ok macam ukur lilit so sini dah tahu 8, sini dah tahu 10, okay, yang ni kita dah, tak tahu, tapi kita boleh tahu yang ni A ke M ok ya betul soalan ni Ya, ja. perimeter kawasan belor ialah 25 oh okey. dia dah bagi dah sini 25 Perimeter kawasan berlorek ialah 25 eh. Maklumat yang dia ada di bagi ni. Okey 25 kawasan berlorek ni. Yang ni 8 tambah 48 tambah yang MC ni ialah 25. So kalau kita nak tahu MC kita boleh tolak. ah ha, sebab 8 tambah 4.8 tambah dengan yang ni dapat 25. So kalau kita nak tahu MC kita tolak 25 tolak 4.8 tolak lagi dengan 8. Ha so MC tu dapat berapa? Okay. berapa? 12.2. 2 tu MC ni 12.2. So yang oren tadi perimeter kita nak tahu perimeter yang ni kan. AM berapa AM? Ni dah tahu 8, sini dah tahu 10. Sini 12.2, so AM berapa AM? Hmm, nak tahu AM. Okey, AM ni kita ambil 10 sinilah. 10 cm tolak dengan 4.8. Ha, tolak 4.8 dapat 5.2 kan Okay so kalau kita nak tahu yang orange tu ha, Tak ada masalah lah Apa jadi hilang ni Okay 5.2 so Kita nak tahu yang orange kita ambil yang ni je lah Tambahkan semua 8 tambah 10 tambah 12.2 Tambah 5.2 Okay so yang mana jawapan dia tambah je lah. Okey, awak tambah semua. 8 tambah 10 tambah 12.2 tambah 5.2 dapat jawapan. Okey, A, B, C, D. Lepas tu nombor 18. Saya bagi jawapan ya. Nombor 18 ni ialah A. B, B. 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 A lah. 18 A. Uh, 19 jawapan dia A. 19 A juga. 20 jawapan dia D. Okey untuk 18. Antara berikut yang manakah adalah benar. Uh, C ni dia kata. Nombor perdana kurang daripada 20. Nombor perdana kurang daripada 20. So. Uh, list lah nombor perdana kurang daripada 20 kan mula daripada 2 ha, 2 3 5 7 ha, berapa 11 ha, ke tak ingat nombor perdana ni apa nombor perdana ialah nombor yang boleh dibahagi dengan nombor 1 dan nombor dia sahaja nombor 1 dengan nombor dia je so 11 kan 13 list lah list je semua lepas tu yang mana yang benar K. Okay, so jawapan dia A lah. 2 dengan 3 termasuk dalam C. Kalau B, 1, 1 dalam C, salah. 1 bukan nombor perdana. 1 bukan nombor perdana. Okay, lepas tu C. C ni N tu, N tu bermaksud bilangan. Ha, awak kena list semua 2, 3, 5, 7, 11, 13, seberapa ada. So kira berapa ada, Ha, betul ke tak 9? Kalau betul maka jawapan dia C. Tapi memandangkan jawapan dia A. So bukan 9 lah. Kena kira lah berapa. Hmm, ada berapa. Ha, untuk yang D pun 17, 19. 17 nombor perdana ke? 19 nombor perdana ke? Sekejap. Okey. Uh, ha, betul. 7 dengan 19 tu ialah nombor perdana kan tapi simbol yang digunakan tu yang salah sikit lah. Okay. Yang tu yang salah. Simbol yang digunakan tu. Ha, sepatutnya kita tak boleh guna yang ni. Kita akan guna yang ni kalau kita nak cakap yang dua dengan tiga tu berada dalam C. Kita akan guna yang ni. Sub set A. 18 A. 19 dengan 20 kalau saya tak terangkan tak apa ke? Tak apa. Ya ke? Faham ke tak? Okey okey saja. Okey, kita cuba buat a uh, jang, eh. Okeylah tak apalah. Saya terus saya terangkan sikit. Saya terangkan dululah sebelum masuk bahagian C. Dalam raja di bawah, carta pai menunjukkan sukan kegemaran bagi sekumpulan murid. Setiap murid memilih hanya sejenis sukan. Satu murid satu sukan. Okey, diberi bahawa peratusan peratusan murid yang memilih berenang adalah sama dengan peratusan murid yang memilih badminton. Okey, maksudnya peratus peratus kan peratus berenang sama dengan peratus uh, badminton. Kiranya berenang 12.5 maka badminton pun 12.5 juga lah. Uh, sama. Lepas tu dia kata hitung bilangan murid yang memilih jogging. Jogging jika terdapat 78 orang murid yang memilih berbasikal. Okey. Berbasikal ni kalau dalam peratus ialah 32.5%. 32.5% adalah 78 orang. 32.5% tu adalah 78 orang. Okay, so saya tulis dalam bentuk macam tadi. 32.5% ni bermaksud 78 orang. Okay, so sekarang ni dia nak hitam bilangan murid yang jogging. Jogging berapa? Berapa persen jogging? Ah, okay. So, memandangkan dia dalam bentuk catatan, dalam peratus. So, keseluruhan mesti 100 persen. Keseluruhan mesti 100 persen. So, 100 persen awak kena tolak dengan 12.5, tolak 12.5, tolak 32.5 Tolak. Tolak. Ah, dapat 42.5 kan? 42.5% kan dapat yang jogging tu. Okey, bila dah dapat yang jogging tu, awak ambil je. 42.5% tu sama dengan berapa orang. Ha, nampak tak cara ni? Ha, kalau silang ni maksudnya darab, kalau yang atas ni maksudnya bahagi. So awak susun je lah. 42.56 ha, nak bahagi dulu pun boleh. Lepas tu darab dengan 78. Nak darat dulu pun boleh. Nak bahagi kemudian pun boleh. bahagi sedarak. Okey. saya so dapat berapa? Seratus dua poin satu empat empat kan? Bilangan murid. Tak logik lah. Murid boleh poin-poin ni kan. Uh, so dia bul dia genapkanlah 102. Macam mana murid orang tu nak dapat poin-poin 102.144. Of course lah dia genapkan dalam satu nombor bulat 102 je lah. 102 je lah. Okay so jawapan dia 102A. Boleh. Nombor 20. Cari luas segi empat sama. A, B, C, D. Dalam rajah di bawah. Cari luas segi empat sama ABCD dalam rajah di bawah. Uh, luas ABCD tu luas petak kan. Segi empat sama kan. So panjang darab dengan lebar. Luas dia. Panjang darab dengan lebar. Okay panjang dengan lebar tu. Segi empat sama sama je. Kan. Uh, kalau 4 cm maka 4 cm lah. Uh, di sama. Sebab dia segi empat sama. Cuma kita tak tahu berapa. Berapa satu sisi tu. Okay, so, yang tak tahu kan, sinilah kita boleh cari. So, nak cari sini, sini adalah segi tiga bersudut tegak. Okay, segi tiga bersudut tegak. So, kalau segi tiga bersudut tegak, awak ingat balik. Guna theorem Pythagoras. Pythagoras theorem. Okay, theorem Pythagoras ni, macam yang tadilah. Ni kan, A, B, C, D. Okey, so kalau kita nak tahu C, sisi yang paling panjang C kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2. Ha, ini formula dia. So kalau nak tahu C lah ni, B C tu yang paling panjang, B C dekat situ. Ha, so kita ambil je lah. 3 kuasa 2 tambah dengan 5 kuasa 2. Macam tu je. 3 kuasa 2 tambah 5 kuasa 2. Ha, 9 tambah 25. Eh, 9 tambah 25. 34. K20D34. Okay, Alright, boleh. Aduh, angkut tapi tak tengok. Eh. Okey, ah uh, yang bahagian C. Okey, bagian sini awak cuba buat dulu. Tak buat lagi kan? Ada yang tak buat lagi. Nombor satu A. Kalau yang salah pun, okey. Yang buat salah tu, buat juga. Buat balik. Untuk soalan ni p dengan q tu kita kena cari nilai kan p berapa q berapa so macam mana kita nak cari nilai p uh, dia dah letak dah kosong dekat situ nampak kosong dia kan dia dah bagi dah kosong dekat sini so awak kena tahu jarum dia ni berapa berapa dia daripada kosong ni sini berapa uh, sini berapa uh, awak kena tahu yang tu so kalau kita tengok daripada kosong ke 1.5 kosong ke 1.5 dia ada tiga jarum lah kan? tiga tiga langkah lah kan daripada kosong satu dua tiga so berapa satu langkah kalau tiga langkah dapat 1.5 satu langkah berapa faham kan soalan saya tiga langkah 1.5 kalau satu langkah berapa? bahagi kan? Bahagi. Okay. So awak cuba bahagi. So dapat langkah dia berapa. So awak kira lah nak cari Q macam mana. Nak cari P tu macam mana berapa. Okay. So awak dapat nilai P Q. Lepas tu kira P tolak Q. Okay. Send jawapan dekat saya. Kesan okay, send jawapan. P dapat berapa? Q dapat berapa? P tolak Q berapa? Tulis je tak apa. Tulis dekat type je dekat WhatsApp tu. Tak perlu nak screenshot tak apa. Hanif, berapa dapat nilai PQ? Tak dapat lagi. Bukhari? Fatin dapat apa jawapan? Nak saya ulang ke? Saya ulang ke okay. uh, P dan Q masing-masing ialah suatu integer cari P tolak Q kan uh, nak cari P dengan Q so kosong dekat sini P dekat sini Q dekat sini okay kosong dekat sini kan uh, so kita kena tahu kita ambil kalau saya saya ambil yang sebelah kanan lah positif lah uh, sini kosong so dia gerak tiga langkah ke satu lima. 1 2 3 tiga langkah kan so kita boleh kira berapa berapa untuk dia satu langkah ni satu langkah tu bersamaan berapa nilai dia so kalau tiga langkah 1.5 macam ibarat kita buat macam ni lah tiga langkah 1.5 so satu langkah berapa ha so macam tadi kalau silang darab kalau yang atas ni bahagi So 1 uh, bahagi 3 darab 1.5 ah uh, ataupun 1.5 bahagi 3 terus pun boleh kan ah uh, so dapatnya 0.5 kan 0.5 so bermaksud satu langkah tu ialah 0.5 satu langkah yang 0.5 so kalau Q berapa Ha, saya pada kosong tambah 0.5 tambah 0.5 tambah lagi 0.5. So kalau ikut dekat sini P ni 0.5 kan. So Q berapa? Ha, di sini pun sama. Kalau daripada kosong dia mesti ke kiri dia mesti tolak lah. Kan beza dia tu mesti tolak. Tolak 0.5 tolak 0.5 tolak 0.5 dapat negatif 1.5. Tolak lagi 0.5 dapat berapa P. Hmm. Lepas tu kalau P tolak Q berapa dapat? Okay. Hanif berapa Hanif Dia tak ada dah dia tak dia ada Fatin macam mana? Bukhari? Arissa dah dapat dah jawapan? Tak. Dah. dah. Berapa P? Saya lagi sikit. Hmm, okay. Q dah dapat dah Q? belum. Belum. Okey. Okay, kosong dekat sini. Masuk ke sini. 0.5 kan langkah dia ni. 0, 0.5 just kalau ke kanan daripada 0 maksudnya tambah. So 0, awak tambah dengan 0.5. So sini awak dapat 0.5. Lepas tu 0.5 tambah lagi dengan 0.5 pula. Ha, 0.5 ni awak tambah dengan 0.5 sini. So, dapat satu kosong. Q tu dapat satu ha, poin kosong. lepas tu awak nak tambah lagi pun boleh. Nak check kan. Satu kosong. Tambah dengan kosong lima. Dapat satu poin lima. so betul lah kan. Haa, betul lah kita buat tu. Okey, lepas tu yang sebelah sini pula. Sini kosong. Kalau yang sebelah kiri pada kosong tu, mesti negatif kan. Mesti negatif. So, Negatif tu maksudnya ditolak lah tu. So kosong ni tolak dengan 0.5. Nah, ha, tekanlah kalkulator. Kosong tolak 0.5. Negatif 0.5. Hmm, okey. Pastu tu negatif 0.5. Negatif 0.5 tolak pula dengan 0.5. Nah, ha, dia tolak 0.5. Nah, ha, so negatif 1.0. Lepas tu negatif satu poin kosong tolak pula dengan kosong poin lima. So dapat negatif satu poin lima. P pula negatif satu poin lima tolak kosong poin lima. Negatif dua poin kosong. Negatif dua poin kosong. So P tadi dapat negatif dua poin kosong dan Q dapat 1.0 untuk P tolak Q ok P tolak Q so negatif 2.0 tolak 1.0 lah kan negatif 2.0 tolak 1.0 berapa dapat Ah, ha, negatif 2 tolak 1 hutang 2 awak hutang 2 hutang lagi 1 ataupun awak bayangkan awak duduk berada dekat negatif dua, awak tolak satu. Semakin negatif kan? Semakin negatif. So negatif dua tolak satu dapatnya negatif tiga poin kosong. Negatif tiga kosong. Tu so itulah jawapan dia. Negatif tiga poin kosong. Okay. Satu A. Satu A boleh faham ni? um, bahagian B ni bahagian C ni memang soalan dia agak susah lah sikit tapi kalau yang nombor 1 2 3 tu kalau boleh skor lah untuk nombor 1 2 3 kalau yang belakang-belakang tu 4 5 tu memang soalan dia agak susah kebat pun ada nah ha, yang soalan nombor 1 2 3 tu cuba juga buat soalan susah pun cuba juga buat ha, kalau macam yang ni kan contoh soalan yang ni Awak tekan kalkulator pun dapat jawapan sebenarnya kan. Tapi ni kertas dua. Ni bahagian C. Kertas dua perlu tunjukkan jalan pengiraan. Kalau awak tulis jawapan dekat situ. Kosong markah. Walaupun ada jawapan. Tapi tetap kosong markah. Sebab tak ada jalan kira. Okey. So saya tunjukkan jalan kira dekat sini. 2 per 5 darab negatif 1.5 tolak 0.8 bahagi 4 per 7 kan bahagi. Okey okay, masa sekolah rendah pun dah belajar kan. Mana satu kena buat dulu. Bila ada darab, tolak, tambah, bahagi dengan kurungan kan. Aa, ingat tak awak belajar dulu bot mas. Saya rasa mesti sekolah cikgu sekolah rendah pun ada bagi tahu pasal bot mas. Uh, bought to bracket of uh, division uh, division multiplication multiplication addition and subtraction uh, bracket of division multiplication addition subtraction so kalau soalan yang ada darab lagi, tolak lagi, bahagi lagi kan. Ada pula tambah ke. Jadi awak selesaikan ikut turutan bot mas. Selesaikan ikut turutan bot mas. Kalau ada kurungan, awak selesaikan yang dalam kurungan dulu. Bracket dulu. Lepas tu awak buat bahagi atau darab. Dah, bahagi atau darab. Bahagi dengan darab ni boleh mana-mana lah. Bahagi atau darab. Division or multiplication. Kemudian barulah awak selesaikan addition atau subtraction. Hmm. Addition atau subtraction. Yang ni boleh. Mana-mana boleh. Okay. So dekat sini, soalan satu ni, kita ada darab kan? 2.5 darab. Darab dengan negatif. So biarlah dulu. Yang negatif tak apa. Darab negatif. So darab, sini tolak, sini bahagi. Bermaksud awak kena selesaikan darab dulu ataupun bahagi dulu. Okay. Um, nak selamat buat yang depan dulu lah. Jangan buat bahagi. Nak selamat buat yang depan dulu. Darab dulu. Okay. 2 per 5 darab negatif 1.5. Ha, yang ni okay. kalau nak tekan kalkulator boleh lah tekan. Ha, 2 per 5 darab satu, negatif 1.5. Awak nak tekan kalkulator tu. Awak tekan satu-satu juga. Jangan tekan ke semua terus dapat jawapan. Memang kosong lah. Ha, tekan sikit-sikit. 2 per 5 darab negatif 1.5 dulu. Hmm, berapa yang tu? Negatif 3 per 5. Awak akan dapat negatif 3 per 5. Ha, dah tekan dah kalkulator. Ke negatif 3 per 5 kan? Lepas tu tolak 0.8 bahagi 4 per 7. Okey. Okey dah selesaikan dah yang darab. Lepas tu sini ada tolak. Sini negatif lah. Yang ni negatif. Tolak 0.8. Lepas tu bahagi. So tolak dengan bahagi kita kena selesaikan yang bahagi dulu. Ha, jadi nak bahagi ni awak ambil lah. Ambil nombor 0.8 tu termasuk dengan negatif dia. Kita masuk dengan negatif. Negatif 0.8 bahagi 4.7. per ha, yang tu awak tekan kalkulator. Hmm, dapat berapa? Tekan je kalkulator. Kena aktif lah dalam kelas. Negatif 7.5. Itu yang saya dapat. Sama. Ha, so, Dapat negatif tulis je negatif. Tak perlu awak nak tambah uh, tolak pasal tolak lagi tak payah. Jangan buat dua kali simbol. Ha. Uh. Okay. Jangan awak letak sini negatif. Awak ambil sini negatif. Pasal awak kira dapat negatif balik. Uh, tak boleh. Sekali je. Kita kita dah ambil dalam calculator. Kita dah tulis yang ni. So tulis je terus. Negatif 7 per So negatif 3 per 5 tolak 7 per 5 dapat Negatif 10 per 5 iaitu negatif 2. Negatif 2 lah. Dua okay, markah. Saya beritahu ya eh, dua markah dekat mana. Yang akhir mestilah jawapan dia negatif 2. Lepas tu markah yang pertama tu dia depend lah. Kadang-kadang uh, dia bagi dekat awak dapat 3 per 5 ni. Awak dapat negatif 3.5. Walaupun awak tak kira yang ni. Negatif 7.5 kalau awak dah ada satu. So dapat satu markah. Full lah jadinya kan. Ataupun. Kadang-kadang pemeriksa dia, dia kata. Cikgu, cikgu. Cikgu awak dia nak tanda kertas tu. Dia akan tengok. Dua-dua betul baru dapat jawapan. Dapat negatif. 3. Awak tulis je negatif 3.5. Dengan 7.5. Okey, so satu markah dekat situ. Dua-dua betul, satu markah dekat situ. Lepas tu tolak dapat jawapan negatif dua, betul. So kalau awak buat yang ni negatif tiga per lima, negatif tujuh per lima. Tapi tiba-tiba bila lepas tolak dapat jawapan yang salah. Still lagi awak dapat satu markah dekat sini. Hmm. Itulah kelebihan dia, still lagi dapat markah. Walaupun jawapan akhir tak dapat, salah. Okay, untuk nombor dua Nombor dua ni Kita ada nombor Bercampur kan Kita ada dua nombor bercampur So bila ada Nombor bercampur ni Kita nak tambah atau tolak dia Awak tukar dulu Kepada pecahan tak wajar Tukar je dulu kepada Pecahan tak wajar Nombor bercampur ni macam Dua satu per enam satu dan satu per empat. 3, ha, tiga, dua per tiga. Contoh. contoh lah. Hmm. Dia ada nombor bulat dan pecahan. Dia bukan darab tu. Dia tak. Dia bukan darab. Dua darab satu per enam. Bukan. Ha, bukan darab eh. Dua darab satu per enam tu lain. Yang tu kena tulis kurungan. Ha, yang ni nombor bercampur. So bila nombor bercampur kena tukar kepada pecahan tak wajar. Okey. Kalau nombor bercampur ni dia memang akan jadi pecahan tak wajar. Maksudnya nombor atas lebih besar daripada nombor bawah. Ha, nombor yang pecahan tu, nombor atas contoh 18 per dengan 7. Nombor atas lagi besar daripada nombor bawah. Pecahan tak wajar lah tu. Hmm, jadi kita kena tukar lah soalan ni. Negatif 2, 1 per 3 tukar kepada pecahan tak wajar. Ha. Okey, so nak tukar ni awak ambil nombor 3, 3 darab dengan 2 tambah 1. Okey, ambil 3 darab 2, darab negatif 2 pun boleh, 3 darab negatif 2 tambah 1. 3 darab negatif 2 tambah 1, uh, 3 darab negatif 2 negatif 6. Negatif 6 tambah 1, negatif 6 tambah 1, negatif 5. Hmm. Sorry, uh, awak tak payah abaikan negatif dulu. Abaikan negatif dulu, awak ambil je nombor je. 3 darab 2, 6. 6 tambah 1, 7 kan. So tulis je negatif negatif 7 per 3. Negatif 7 per 3. Aa, ha, awak ambil nombor 3 darab 2 tu tambah 1 dapat 7, 7 per 3. Per tu dengan nombor yang asal adalah 3 situ. Negatif 7 per 3. Darab dengan 5 ni tolak dengan okay, yang ni nombor bercampur juga tukar kepada pecahan tak wajar. Ha, so ambil 6 darab dengan 2, 12. Tambah 1, 13, so 13 per dengan uh, 6, tambah 5 per 18, okey so yang ni nak selesaikan dia, tengok kepada bot mas tadi, bot mas, selesaikan bracket dulu kalau ada, ok ada tak bracket, ada, mesti ada, dia darab, walaupun ada darab dekat sini, Pasal ada bracket, so kena selesaikan yang bracket dulu. 5 tolak 13 per 6 ha, Yang tu awak tekan je lah calculator 5 tolak 13 per 6 dapat berapa 17 per 6 Kan ok so Dah darab tulis balik Gantikan jawapan 17 per 6 tu Lepas tu tengok darab dengan tambah nak selesaikan yang mana? Board mask tadi. Aa, bracket. Aa, darab atau bahagi. Kemudian tambah atau tolak. So kena darab atau bahagi dulu. Aa, sini ada darab. So kita darab je lah dulu. Aa, pecahan nak darab dia senang. Pecahan. Awak ambil je. Yang atas sama atas. Yang bawah sama bawah. Darab terus. 7 darab 17. 3 darab 6. Darab je. je. 7 darab 17. 119. Tambah dengan 5 per 18. Okey. Negatif kat depan jangan lupa. Okey. Negatif 114 per 18. Ha, ah, betul. Okey. Lepas tu jangan lupalah. Kita dapat nombor dalam pecahan. Awak kena cuba Uh, bagi dia dalam bentuk termudah Bagi dalam bentuk termudah Maksudnya kita, kalau Nombor tu boleh bahagi Kena bahagi Nombor tu boleh bahagi lagi So kena bahagi lagi Supaya kita dapat nombor yang paling kecil okay, 114 dengan 18 Kita tengok nombor 18 lah Nombor 18 kan kecil lagi kan Daripada 114 tu So 18 ni boleh bahagi 2 Boleh bahagi 9 Okay, kita try dua lah dulu. 18 boleh bagi 2, 114 boleh bagi 2 juga kan. Kita nah, cuba 114 bahagi 2 dapat berapa? 57. 18 bagi 2 9. -57 bahagi per 9. 114 bahagi 2. 18 29 -57 Betul dah kan? Saya kira ni kan? Okey. Ah boleh bagi lagi tak? 9 boleh bahagi dengan 3 57 boleh bagi 3 tak? Boleh kan? Bahagi 3 boleh kan? So, dua lima puluh tujuh bagi tiga dapat negatif sembilan belas. Sembilan bagi tiga dapat tiga. So, tiga bagi tiga sembilan belas tak boleh bagi tiga. Sembilan belas tak boleh bagi tiga. So, itulah jawapan dia. Negatif sembilan belas per tiga. Negatif sembilan belas per tiga. So, kalau tinggal jawapan dalam macam ni pun dah betul dah. Hmm. Satu markah. Lepas tu yang tadi markah yang tadi dekat kadang-kadang uh, dia bagi dekat sini. Kadang-kadang dia bagi dekat 119.18. Depend lah. Mungkin selalunya dekat sini lah 17.16. Dia nampak awak tolak tu. Dia nampak, cikgu nampak awak dekat selesaikan yang dalam bracket dulu dapat 17.16 maka dapat satu markah. Kalau orang lain tu dah salah kat bawah, pasti lagi dapat satu markah dekat sini lah kiranya. Hmm. Okay. Okay, so jawapan dia uh, negeri 19 per 3. Okay, so untuk malam ni, untuk yang uh, saya buat sampai dekat sini je lah. Oh dia ada on ni je. Lah. Ingatkan banyak lagi. Ingatkan panjang lagi belakang. Oh saya ambil saya screenshot sampai sini je eh. Sebenarnya banyak lagi. ke okay, saya tunjuk yang nombor 2a ni lah. lang-lang uh, dia pendek je ni. Cari faktor perdana bagi 63, faktor perdana. Uh, salah satu kita boleh guna kaedah pokok ni. guna kaedah pokok faktor perdana. So awak tengok 63 boleh bagi dengan nombor berapa? Ah uh, okey kalau dia tengok dekat sini 63 boleh bagi 21. 63 bahagi 21 dapat berapa? Uh, tekan je kalkulator. Dapat nilai 3 maka jawapan dia 3 lah dekat sini 63 bagi 21 dapat 3 So 3 tu nombor perdana dah Biar je lah Biar je Ok so 21 ni boleh bagi berapa? 21 boleh bagi 3 dapat berapa? 7 7 kan So 3 nombor perdana 7 pun nombor perdana Maka faktor perdana bagi 63 Ialah tujuh dan tiga. Tujuh dan tiga. Macam tu je lah. Okay. Lepas tu gandaan sepunya bagi enam dan sembilan. Yang kurang daripada enam puluh. So yang ni ada dua. Uh, dua apa. Dua jalan kira. Uh, okay awak boleh tulis gandaan bagi. Uh, enam, gandaan enam. So, awak tulislah sifat enam. 6 darat 1, 6, 6 darat 2, 12, 6 darat 3, 18, tulis je. Lepas tu gandaan bagi 9 berapa? Tulis je. 9 darat 1, 9, 9 darat 2, 18, tulis. Sampai nombor dia kurang daripada 60. Ha, Gandaan daripada 60. Nombor dia kurang daripada 60 sampai 59 je. Lepas tu awak tengoklah yang mana ada sama. Dalam 6 pun ada, dalam 9 pun ada. Ha contoh dekat sini yang pertama dia ni 18. Ha so gandaan sepunya dia 18. Ha lagi kena ada lagi. Ada lah 18 lagi apa lagi. Ha so yang tu kena carilah kan tu gandaan sepunya. Um ni salah satu dah kira lah. Okay. lagi satu kalau gandaan sepunya ni kita boleh guna Oh sorry. Sorry sorry. Ni gandaan sepunya memang ada satu je. Uh, gandaan sepunya kena ada satu je gandaan enam awak listkan apa? Gandaan sembilan listkan apa? So mana yang sama? Awak bulat. Awak keluarkan apa dia? Ah uh, yang tu gandaan sepunya. Satu lagi kita ada gandaan sepunya terkecil. Kan? Gandaan sepunya terkecil. GSTK GSTK. GSTK terkecil. GSTK. Ha, uh, okay. yang ni uh, salah satunya awak boleh listkan yang ni. Lepas tu tengok yang paling awal yang adalah paling kecil. Nombor yang sama yang paling kecil dengan 18. So 18 ni GSTK lah. Salah satu lagi kita boleh guna jalan kira macam yang FSTB tadi. 69. Uh, so 6 boleh bahagi dengan nombor berapa. 3 boleh, 6 bahagi 2, 6 bahagi 3, 2, 9 bahagi 3, 3. So untuk yang GSTK awak kena bahagi tak semestinya 2-2 boleh bahagi. Macam yang ni kan 2 dengan 3. 2 boleh bahagi 2 tapi 3 tak boleh bahagi 2. Tapi tak apa, bahagi je 2 juga. 2 bahagi 2 1, 3 bahagi 2 tak boleh awak kekalkan 3. Ha, lepas tu 3 boleh bagi 3, Dapat satu, satu tak boleh bagi tiga. Kekalkan satu. Ha, so kalau GSTK awak kena bagi sampai dapat satu-satu. Okay, kalau yang kita buat tadi awal-awal tadi kan. Faktor sepunya terbesar kan. Yang tu tak payah aa, sampai satu-satu. Yang tu asalkan sampai kita boleh bahagi. Kalau GSTK kena dapat satu-satu. Ha, lepas tu ambil je nombor yang dekat tepi ni. 3, 2, 3 ni darabkan semua. 3 darab 2 darab 3, 6 darab 3, 18. So, samalah. Jawapan dia. Ada faham? Okey. Okey, so itu sahaja untuk kelas malam ni. Okey, memandangkan cuti sekolah belum habis, saya akan bagi homework lagi lah. Aa, dan untuk yang uh, kita nak kita nak ni je bulan 12 bulan sekarang ni nak habis dekat bulan 12. Ah bulan 1 ni sikit je lagi. Awak exam bila? Berapa hari bulan? Kedah bulan yang ke depan. Ha? Lepas cuti 4 hari bulan. 8 hari bulan. 4 empat hari bulan maksudnya minggu depan lah boleh buka cuti ni lah terus uh -uh. oh, okay lepas cuti lepas cuti terus isni ni eh? ah uh, ya ye, yeah, ya yeah. Wah, wow, awal juga. Ingatkan macam hujung-hujung bulan. Hujung bulan satu. ah uh, so, kena kena apa ni? kena usaha lagi lah buat latihan-latihan, cari latihan. Kalau, kalau ada soalan nak tanya, tanya dalam grup. Tak semestinya homework boleh je tanya. Ha, kita sama-sama belajar. Okey. So itu saja saya akan bagi soalan yang set yang lain lah untuk awak buat. Okey itu saja. Assalamualaikum dan selamat malam.